kau ada? Rasakan aku orang ni nombor satu dengan nombor dua. Hmm. Nombor berapa basikal? Satu. Satu. Sepuluh. Ha? Sepuluh? Ha. Tapi boleh bawa basikal sendiri kan? Sendiri boleh. Oh. Boleh kalau sendiri boleh 7 pagi sampai 7 malam kita buka je. Ni kena bagi dekat bawah. Tahu ke tempat dia? Tahu. Ah, okey, ni reception punya. Oh. Okey, terima kasih. Oh, sikit lah. Boleh ambil masa? Mana-mana? Mana-mana?
Hello. Thank you.
शिवा साइडला सर त्यांना येऊ द्या शिवांची कडे इकडे बळा हां तिथे पण पाणीचा समोर काय येऊ दे जन हो जन सलामा हो जन ना